can't take it off. Like, itu adalah contoh sunscreen yang I sangat-sangat tak suka and I sangat benci sebab dia susah sangat nak blend apa semua and it's really a waste of money. And kalau sunscreen tu jenis yang elok, you nak blend tak payah banyak effort pun. Just blend berapa kali je, dia dah boleh terus meresap tau. And you boleh tengok almost tak ada beza on my skin. That's the one yang kita nak. Korang banyak dengar tak pasal sunscreen yang boleh moisturize kulit? Broad Spectrum UV Defense. Sunscreen house ni kan memang lain daripada lain tau sebab dia moisturize sekali. Dia bagi efek dekat awak dua kali. Satu rasa macam feel-feel pakai moisturizer, satu lagi untuk sunscreen. The moisturizer, primer, sunscreen in one tube. I suka gila sebab bila picit keluar, dia keluar halus je. So tak adalah terlebih-lebih produk tu. Biasa kita apply dua jari, Wan rasa ni antara sunscreen lokal yang Wan paling suka. By the way guys, ni sunscreen sesuai untuk semua jenis kulit. Dia mampu hydrate kulit selama 72 jam tau. So, dah jumpa your sun BFF ke belum?